Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Pertama-tamanya dan selamanya kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya kita diberi nikmat untuk hidup sehingga ke hari ini. Kedua, selawat serta salam ke atas junjungan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan usaha baginda Islam tersebar ke seluruh alam. Allahumma shalli ala Muhammad. Saya wakili penganjur ini mengucapkan selamat datang kepada hari ini jadi berhormat ke Majlis Iftar Perdana Hidayah Center Foundation Pulau Pinang pada tahun 2026. Sekadar throwback, 4 tahun lepas saya berada di bawah sebagai MC, tapi pada tahun ini saya dinaik pangkat menjadi moderator untuk Majlis Iftar pada tahun ini. Dan kita Majlis Iftar Hidayah Center ni bukannya biasa-biasa. Sebab apa dia? Kita sebelum kita makan makanan jasmani, kita beri dengan makanan rohani dulu. Jadi itu kita akan dengar sembang santai daripada Bro Mercedes Loring yang merupakan kita import jauh di Perth, bukan Perth Australia, tapi Perth. Dia dari Perth yang baru sampai tadi, yang penat-penat sampai ke sini. Dan kita tahu lah apa khabar Bro Mercedes. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah sihat. Terima kasih sihat sampai sini kan. Tadi atas kenaikan pangkat menjadi moderator. Oh, terima kasih. Takut-takut nanti saya pakai jadi pengarah pula. Okey, baik. Sebelum apa saya nak perkenalkan Bro Mercedes Loring. Okey. Beliau merupakan orang Sabah, tapi dia berletak di Pinang di Polis sejak 2017 lagi. Dan beliau merupakan ketua pegawai eksekutif Wisdom Orange Center Polis, dan beliau merupakan alumni UUM untuk pengurusan Islam. Dan beliau mempunyai pengalaman yang sangat luas dalam bidang dakwah, terutamanya pada mu'alaf dan non-Muslim. Okey, baik. Mengadakan forum ini merupakan tema santai, dia tak ada quiz, dia tak ada exam. So kita santai je. Tapi kita akan santai tapi sampai. InsyaAllah dia akan sampai pada hati-hati tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini. So sebelum kita nak bercakap lebih panjang, sebab bukan saya yang moderator, saya moderator dia. Saya nak bagi Bro Mercedes yang cakap banyak dan berkongsi tentang perjalanan hidup dia. Okey, baik. Soalan saya pertama, hidayah. Macam kita Hidayah Center, kita boleh kena berhidayah. Hidayah itu adalah petunjuk daripada Allah untuk kita ke arah kebenaran. Dia sama macam kita ambil Waze ataupun Maps. Kalau kita buka Maps, kita buka Waze, kita search, kita pin nak ke mana. Contohnya macam kita tadi semua orang pin ke Raya Hotel. Itu adalah petunjuk. Dan di satu lagi yang lebih tinggi lagi, iaitu taufik. Taufik ialah di mana Allah bimbing kita. Bimbing ni ada. Okey, tadi kita cakap Maps ataupun Waze, dia beri petunjuk je. Bimbing ni pula dia macam polis escort kita sampai ke sini. Itulah taufik. Hidayah dan taufik kepada Allah. Sebab saya nak tahu, boleh tak Bro Mercedes untuk kongsikan bagaimana Bro Mercedes journey jadi perjalanan hangat. Journey Mercedes Bro Mercedes daripada seorang yang bukan Islam kembali ke agama fitrah. Okey, tafadhal Masya. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertama sekali tuan-tuan, puan-puan, saudara dan saudari, saya ingin mengajak tuan-tuan dan puan terlebih dahulu kita melahirkan rasa syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala di atas segala limpahan kurniaan kebaikan yang Allah berikan pada kita semua. Lebih-lebih lagi Tibaan VIP kita pada hari ini iaitu VIP Azul Mahdi dan Aziz bagi Azul Bayan Plus. Kita teruskan. Yang melalukan kehadiran ini, alhamdulillah. Baik, izinkan saya teruskan. Di bulan Ramadan yang mulia ini, pertama sekali kita masih berpeluang untuk sampai ke penghujung Ramadan, alhamdulillah. Dan terlebih dahulu saya ingin ucapkan setinggi penghargaan, jutaan terima kasih kepada pihak Hidayah Center
ini tidak ada cancel last minute. Terima kasih Tuan Yusni yang kontak saya pada awalnya. So saya perlu hadir sebab yang lepas saya dah cancel last minute. So hari ini saya kena bayar hutang. Alhamdulillah, tuan-tuan, berbalik kepada soalan yang diberikan oleh saudara moderator tadi. Saya fikir what is the turning point? Apakah turning point saya yang dahulunya non-Muslim dan boleh menjadi seorang Muslim? Baik, sebelum saya nak kongsikan pada tuan-tuan dan puan, saya dapat sedikit disclaimer, boleh? Walaupun soalan ini dia lebih kepada soalan peribadi tanya saya, tapi itu tidak bermakna apa yang saya ceritakan ini menunjukkan saya seorang yang baik ataupun malaikatnya saya tak akan. Saya sekadar ingin berkongsi dengan tuan-tuan pengalaman saya dengan harapan ia boleh menjadi satu peringatan yang boleh memberi manfaat kepada keimanan kita. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Dan berilah peringatan karena sesungguhnya peringatan itu memberikan manfaat kepada orang-orang mukmin. Dan juga saya melihat ada rakan-rakan kita yang non-Muslim, walaupun saya kongsikan pengalaman saya mula agama Islam, itu tidak bermakna saya tidak menghormati rakan-rakan yang berislam, tapi ini sekadar pengalaman saya secara pribadi yang saya kongsikan pada tuan-tuan dengan harapan mudah-mudahan Allah kurniakan hidayah kepada kita semua. Baik, pada tahun 2011 pada ketika itu saya berumur 16 tahun. 16 tahun. Saya sebenarnya telah lama aktif dalam penglibatan diri di dalam kegiatan di gereja sebagai seorang yang sangat-sangat mencintai aktiviti dan program agama. Suatu daripada saya sekolah menengah, sehingga saya masuk universiti, saya berpeluang untuk pergi di Indonesia, di Malang, saya berpeluang untuk belajar tentang teologi Kristen dan saya nak jadi missionary lah pada ketika itu. Dan disingkatkan cerita, saya masuk universiti. Sebelum saya datang ke Perlis, saya belajar di saya berjaya University Medical of Science yang kampus Sabi, kampus yang di Sabah pada ketika itu terletak di Sigma College di KK Kota Kinabalu. Dan saya duduk di asrama bersama dengan rakan-rakan Muslim dan juga ada juga non-Muslim. Dan rakan-rakan Muslim ini dorang ini rajin sangat dengan tengok video penceramah-penceramah antarabangsa yang pada ketika itu saya mendengar seorang tokoh pendakwah yang bernama Syekh Yusuf Estes. Dan dalam ceramah beliau menyebutkan tentang konsep ketuhanan. Jelas orang-orang Kristen, rakan-rakan Kristen mempercayai bahwasanya Yesus itu adalah Tuhan. Dan pada ketika itu Syekh Yusuf menyebutkan tidak ada bukti menyebutkan di dalam buku ataupun kitab suci agama Kristen tentang ketuhanan Yesus Kristus pada ketika itu. So saya mula mencari jawapan. Ini tak betul ni, saya nak mencari jawapan, nak menjawab Syekh Yusuf Estes. Dan saya nak beritahu nak share tanpa filter. Saya pergi dekat satu pertapaan Karmel. Dulu saya Kristen mazhab Katolik. Di Sabah ada satu pertapaan Karmel, satu tempat biarawan di mana pertapaan ini dia dipelopori oleh ordo ataupun kumpulan missionary Kristen yang daripada Indonesia kebanyakannya. Dan saya pergi sana, saya hampir 2 minggu saya meninjau di situ. Dan saya juga memberikan soalan-soalan kepada mereka. Yang akhirnya mereka memberitahu saya tidak perlu kita mencari jawapan itu kerana jawapan itu tidak penting. Kalau kita mencari-cari nanti kita kehilangan hati akal pikiran kita. Saya sejujurnya tidak berpuas hati dengan jawapan itu. Walaupun saya tetap menghormati biarawan dan biarawan di situ atas kebaikan mereka melayani saya. Baik. So bila saya mula nak mencari, saya cuba dapatkan Al-Quran. Untuk sebagai rekod, sebenarnya yang mula agama Islam dalam family saya adalah ibu saya dulu. Ibu saya dulu. So bila ibu saya mula agama Islam, saya antara orang yang tidak bersetuju sebenarnya. Kenapa nak mula Islam?
Saya membenci dalam keadaan saya tidak mengetahui. Saya membenci Islam pada ketika itu karena saya rasa Islam telah merampas ibu bapa saya, sedangkan saya tidak tahu punca apa mereka mengagama Islam. Baik. So bila saya dapatkan Al-Quran, sejujurnya saya nak dapatkan Al-Quran ini bukan nak study sangat, tapi saya nak hentam, saya nak mencari kelemahan. So bila saya baca Al-Quran ini, biasa kita buka Al-Quran daripada kiri ke kanan, betul tak? Kita akan buka surah Al-Fatihah dulu. Tapi biasanya, secara umumnya kalau kita buka buku biasa, buka buku nota yang berada dalam hati, buka, kita akan buka dari kanan ke kiri. So itu kaedah saya buka Al-Quran yang umumnya. Saya suka buka dari kanan ke kiri dan saya terbaca ayat surah Al-Ikhlas pada ketika itu. Dan itu tak pada bahasa Arab lagi lah. Kan, so kita baca terjemahan bahasa Melayu. Bila kita baca terjemahan bahasa Melayu, saya rasa jelas message yang disampaikan dalam Al-Quran itu tentang ketuhanan. Disebutkan tentang konsep ketuhanan di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul huwallahu ahad." Katakan Allah itu tunggal, satu saja. Allahus samad. Hanya kepada Dia kita berharap, hanya kepada Dia kita bergantung. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan Dia tidak mempunyai anak dan tidak diperanakkan, dan tidak ada sesuatu pun yang boleh setara, boleh mendandingi, boleh melebihi Dia. Dalam ayat ini saya faham, betul Tuhan itu satu. Secara umumnya kalau kita ketepikanlah kepercayaan agama Islam, Kristen, Buddha, Hindu, kita ketepikan kepercayaan itu dulu. Kalau saya tanya pada tuan-tuan dan puan-puan sebagai seorang manusia, kalau kita tanya Tuhan ada berapa, saya yakin tuan-tuan dan semua akan jawab satu. Tuhan ada satu saja. So ini juga ajaran utama dalam Islam. Baik. Dan semestinya kita sebagai manusia, kalau tanpa kita tahu tentang agama lain pun kita akan tahu manusia perlu bergantung dengan Tuhan yang satu ini. Ini adalah sifat semula diri kita sebagai manusia. Dan mustahil kita boleh percaya Tuhan ini ada anak dan Tuhan ini diperanakkan. Yang beranak dan diperanakkan ini adalah kita lah manusia. Kita lelaki suka perempuan, kan? Kita berkahwin dan kita ada anak. Begitu juga dengan perempuan. Perempuan suka lelaki, berkahwin dan ada anak. Normal. Yang tidak normal itu apa? Perempuan suka perempuan, lelaki suka lelaki. Tidak normal, kan? So yang mempunyai anak, yang ada family hanya kita manusia. Tuhan sifatnya tidak ada. Tuhan dengan sifatnya tersendiri, sifat ilahinya yang tidak sama dengan manusia, yang tidak sama dengan makhluk. Dan yang terakhir dalam surah Al-Ikhlas tersebut, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan tidak ada sesuatu pun yang setara dengannya. Ataupun terjemahan yang mungkin mudah untuk kita paham, Tuhan ini dan tidak ada sesuatu pun yang boleh melebihi Dia, yang boleh lawan Dia, yang boleh sama dengan Dia. Tak ada. Memang tak ada. Kalau kita kata, oh aku boleh sama dengan Tuhan, itu tidak. Sebab sebagai manusia tak kira, kalau kita ketepikan ajaran agama, manusia yang akan percaya Tuhan ini tak boleh melebihi manusia. Baik, sikit lagi tak sampai ya. Saya pergi pada surah Al-Fatihah, tak rajin nak buka Al-Quran, banyak tu saya kan, banyak sangat kan. Buka Al-Quran itu so saya terbalik kan, dari itu yang di depan saya buka kan dia, baca surah Al-Fatihah. Bila saya baca surah Al-Fatihah terjemahan, saya berhenti pada ayat ihdinas siratal mustaqim, yang bermaksud tunjukkan kami jalan yang lurus. Saya pada ketika itu tahu apa pikiran saya. Saya fikir, orang Islam ini tak tahu jalan rupanya. Itu daripada minta tunjukkan kami jalan yang lurus. Saya daripada penulis saya tak tahu mana hotel raya ini. Kita tahu raya Al-Mustaqim sebab dekat sikit kan. Contoh, belum sangat, kemudian ujung-ujung pula tu kan. So kita buka web, sebab apa? Kita buka Google Maps, so kita tak tahu. Kita minta tunjuk dekat Google ni, tunjukkan kami jalan ke raya ini. Sebab apa? Sebab tak tahu. Tak tahu jalan. So itu analogi yang saya kena, orang Islam tak tahu jalan, sebab tu dia nak minta jalan ni. Oh, sesat dia tu ni. Ada ketika itu. So saya buat apa? Saya tutup Al-Quran, saya pergi dekat kawan saya Islam. Saya kata, Yasir, nama kawan sini Yasir, dia doktor sekarang dia, bagus ya.
Rupanya orang Islam tak tahu jalan ya. Tak tahu mana jalan yang benar, mana jalan yang salah, mana jalan yang betul. Sebab itu orang minta tunjukkan ke jalan yang lurus. Dia kata, bagus ni, dia puji ya. Saya tengah hentam ni sebenarnya, tengah Malaysia kan, kita tengah hentam. Orang tak tahu jalan ni. Tapi dia puji saya. Dia kata, bagus Mas membaca Al-Quran. Tapi kau tahu tak, kalau kau nak faham Al-Quran ni, ada beberapa perkara yang kau perlu ikuti, yang kau perlu kuasai. Yang pertama katanya, kau kena tahu, faham bahasa Arab. Faham, bukan kena baca dia, faham. And then tahu konteks ayat ataupun tafsir ataupun asbabul nuzul. And then baru boleh tahu apa maksud ayat itu. Saya dah tu tahu saya kata, tak pergilah kau. Yang penting aku dah bagi dah. Dia saya teruskan. Taklah, sejujurnya lah. Taklah hari-hari saya buka Quran, taklah. Hari itu sangat panjang. Ada hari saya buka, ada hari saya tak buka lah. Saya ada kerja lagi kan. Saya buka lagi dan lagi. Saya baca surah Al-Baqarah, lompat sikit ke surah Al-Imran, lompat sikit ke surah An-Nisa. Dalam surah An-Nisa itu saya terbaca satu ayat yang pendek ya, tapi dibuat saya berfikir tentang ayat dalam Al-Quran. Ada ayat tentang satu sifat manusia yang Tuhan sebut, yang Allah sebutkan dalam surah An-Nisa. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, "Wa khuluqal insanu dha'ifa." Jadikan manusia itu dengan sifat yang lemah. Bila saya baca ayat ini, saya faham. Saya otomatis saya faham. Iya betul, manusia ini memang ada kelemahan dia. Setiap manusia ini tak kira siapa pun, umur berapa pun ada kelemahan. Daripada kita lahir, daripada kita bayi, baby, kita dah ada kelemahan dah. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak tanya, siapa dekat sini time dia lahir? Kalau time dia lahir sebagai baby, dia lapar, dia beritahu mak dia cakap, "Mak, saya lapar ni." Dalam waktu dia baby ada tak? Kalau ada, sesungguhnya anda hebatlah. Mak dia lari, dia kan. Mak dia cakap, "Aku dah cakap." Tak ada. Kelemahan pertama kita adalah komunikasi dengan parents. Kita nak bagi tahu kita lapar, kita menangis ya. Dalam fizikal kita tak boleh berdiri, tak boleh berdiri sekarang. Dalam ayat ini saya memahami, saya ada pemahaman yang dan saya menganggap itu adalah hidayah daripada Allah. Saya berfikir, okey, manusia ada kelemahan dari sudut fizikal ya, dari sudut rohani dia. So bila manusia ini lemah, manusia memerlukan Tuhan. Allah Subhanahu. Dalam surah yang sebelum itu saya baca, hanya kepada Allah kita berharap, hanya kepada Allah kita bergantung. Macam mana kita bergantung dengan Allah? Dengan ayat surah Al-Fatihah yang saya hentam tadi, ihdinas siratal mustaqim. Tuhan sendiri mengajar manusia bagaimana manusia perlu berinteraksi dengan hidupnya sendiri. Tuhan beritahu apa? Nih, kau ni ada kelemahan. Saya nak lihat ajak tadabur sikit kan. Kau ni ada kelemahan. Sungguh kena bergantung pada Tuhan. Bagaimana kena bergantung dengan Tuhan? Dengan ibadah, meminta, berdoa, tunjukkan jalan yang lurus. Lihat bagaimana Al-Quran ini mengajarkan manusia, membimbing manusia supaya mengenal Tuhan yang sebenar. Islam dia mengajar supaya manusia ini sedar hakikatnya. So saya mula berfikir, macam mana ni? Saya mula percaya Al-Quran itu adalah the word of God. So saya nak beralih, macam mana saya nak memeluk Islam pada ketika itu. So cuma pada ketika itu saya faham, okey, saya hanya perlu tukar kepercayaan saya. Saya hanya perlu percaya Tuhan itu satu, yaitu Tuhan yang disebut dalam Al-Quran. So saya pada tahun 2014, ini spesial sekali lah, saya menghubungi ayah saya. Ayah saya datang dari Dantawau, website Kota Kinabalu, dan ayah saya menghubungi Hidayah Center Foundation Sabah. Saya ini boleh kata mu'alaf satu dari center juga lah. Saya dibawa ke Alam Mesra di Hidayah Center Foundation Sabah, dan saya dibimbing oleh Brother Juades pada ketika itu, Brother Juades bekas dan Ustazah Hidayah daripada Sabah, Ustazah Hidayah daripada Kelingau, betul Kota Kinabalu, untuk membimbing saya, untuk bagi saya ada sesi dengan dia. Saya tanya dia macam-macam soalan. Alhamdulillah, saya rasa soalan-soalan yang saya beri itu dia jawab dengan baik.
berat sebenarnya untuk saya memilih untuk menjadi seorang Muslim. Sebab apa? Sebab saya takut. Saya takut orang kawan-kawan saya non Muslim tak faham. Saya risau kawan-kawan saya non Muslim akan tolak saya. Tapi saya cuba beranikan diri, tak apa. Hari ini saya istihar. Saya declare saya sebagai seorang Muslim. I want to believe in one God and I want to believe that Prophet Muhammad is the messenger of God. Saya nak istihar pada ketika itu, tapi diam-diam lah, jangan bagi tahu. So saya syahadah 2014, alhamdulillah, dan akhirnya kantoi juga lah proses selanjutnya. Itu dulu. Itu juga kan. Okey, terima kasih dengan Mercedes. Okey, banyak input yang kita dapat walaupun saya buat satu soalan. Dia kalau nak banyak lagi kita boleh buat sembang santai, dia kena jadi forum, daurah, boleh buat sehari. Itu kan sembang santai sebelum nak buka puasa kan, sekadar untuk mengisi jiwa dan hati kita sebelum kita mengisi jasmani. Okey baik, satu lagi soalan kepada Mercedes. Apa? Semua orang dia ada pengalaman-pengalaman dia sendiri. Kita sekarang short and sweet. Apa pengalaman yang paling mencabar sekali? Semua orang dikenal dan share, semua orang kan ada pengalaman mencabar dia. Tapi apa bro Mercedes, apa pengalaman yang paling mencabar sekali bro Mercedes sebagai seorang Muslim? Okey, ada beberapa perkara saya kongsikan secara singkat dengan harapan kita boleh teruskan aktiviti menuju makanan. Baik, pada awal saya memeluk agama Islam, seperti yang saya sebutkan tadi, saya ada ketakutan. Walaupun mak ayah saya ini adalah Muslim dan saya Muslim kemudian, tapi saya ada kawan-kawan yang rapat dengan non-Muslim. Saya ada ramai kawan-kawan non-Muslim, so saya risau. Saya takut sama teman-teman saya. Itu antara cabaran saya pertama. Dan bila mereka mengetahui saya beragama Islam, sebahagian besar menolak saya. Sebahagian besar. Okey, untuk berlaku lebih hati, mungkin mereka menolak sebab mereka tidak mengetahui. Tidak ada seorang pun yang datang berjumpa dengan saya. Maksudnya saya akan boikot lah. Dulu kau kata nak jadi kepala agama dulu, tapi kau masuk Islam kau mungkin tak? Dia cakap macam tu. Itu mungkin mereka tidak memahami. Tapi zaman sekarang berbeza. Kalau sekarang ni bila ada seorang ahli keluarga dan agama Islam, saya melihat di media sosial ramai rakan-rakan Muslim yang support. Mungkin itu usaha dakwah, usaha kita kongsikan Islam kepada rakan-rakan kita yang Muslim. Bukan kita nak non-Muslim ini wajib masuk Islam, bukan. Sekurang-kurangnya mereka mempunyai pengetahuan tentang Islam. Dan bila ada ahli keluarga ingin memeluk agama Islam, tidak ada pertentangan, boleh diuruskan dengan baik. So pada ketika itu saya ditolak, tapi sebahagian kecil rakan-rakan saya dari Indonesia datang ke Sabah memujuk, dan saya ada ruang lah untuk bercerita. Dan bila saya bercerita, mereka sudah memahami. Alhamdulillah, bila ada interaksi, kami boleh berkawan walaupun berbeza agama, walaupun dulu bersama, tapi dari sudut iman dan berbeza, kita still boleh bersama. Okay, itu cabaran saya yang pertama. Cabaran saya seterusnya adalah nak belajar Islam. Saya memeluk agama Islam pada ketika umur saya 19 tahun. Hari ini saya berumur 30 tahun. 30 tahun, maksudnya saya dah dewasa dan inilah kan 3 series kan? Bro? Dan boleh berkahwin lagi insyaallah. Baik. So pada umur saya di usia muda tu nak belajar Islam, sebenarnya akses banyak sebenarnya. Saya nak memberikan satu kredit yang besar kepada Hidayah Center Foundation. Saya ni dulu nak cerita lah, malas tak pergi kelas. Tapi Hidayah Center dia ada buat kelas, diorang buat kelas, tapi tak wajib. Ada dia kata, kalau tak pergi kelas kami tak kawal ke ni? Ada. Cuma dia kebanyakan kata weekend. Saya tak boleh juga. So dia dalam Mercedes, ada kelas lah hari ni. Oh, saya ada masalah kenderaan lah, saya kata. Oh, kami sampai dari ke bawah kita. Alamak, kita begini juga. Kantoi. So saya pergi. Saya jadi malas tak belajar. Tapi bila pergi belajar dengan suasana rakan-rakan yang sama-sama belajar tentang Islam, saya jadi semangat. Saya jadi semangat. Dan of course pada ketika itu saya sebagai orang yang baru dalam Islam, saya fikir Islam banyak benda nak belajar ni. Nak belajar itu, nak belajar ini, nak belajar itu, nak belajar bahasa Arab. Tapi bila kita masuk kelas,
baru kita paham. Oke, yang pertama kita belajar apa? Tentang konsep ketuhanan dulu, bagi mantap dulu. Yang tentang ibadah, tentang akhlak, baru kita pergi pada yang lain-lain. Sambil-sambil itu saya belajar lah bahasa Arab, cara-cara Quran dan hafalan-hafalan tertentu, cara sholat, saya belajar perlahan-lahan. Menjadi seorang muslim, saya pikir kalau jadi muslim dia terus kena sholat, waktu terus kena pada ibadah, sudah pada semua. Saya jadi stres. Saya tengok orang dekat masjid, steady ya, alhamdulillah, rabbil alamin. Saya A B C D. Tak pandai lagi, saya jadi stres. Tapi bila kita berada di tempat yang betul, kita akan dapat akses yang betul bagaimana kita nak belajar Islam. So, nasihat saya pada rakan-rakan yang mungkin ada perbedaan dengan Islam, jangan risau. Bila nak belajar Islam ni, dia tidak semestinya bila kita syahadah aja, kita terus kena makan semua kertas-kertas buku fardu ain supaya kita tahu. Tak, perlahan-lahan dia proses. Secepat atau lambat itu belakang kita. Yang penting kita usaha dan kita berada di tempat yang betul, akses yang betul. So itu antara cabaran saya yang inilah yang paling saya rasa mencabar. Yang last tahun ketiga, boleh last. Bila saya dah belajar Islam, saya rasa saya ini pelik sikit. Saya rasa tak asik. Awkward. Saya rasa saya ini mu'alaf. Tak sama dengan yang lain. Yang lain ini Islam sejak lahir. Saya tak rasa bersamaan, tak ada kebersamaan. Kenapa saya rasa macam itu? Sebab pada ketika itu pendidikan tentang level mu'alaf itu saya tak ada, level muslim itu saya tak dapat lagi. Saya beranggapan mu'alaf lah, muslim lah, mu'alaf itu berbeza dengan muslim. So saya mulai puasa, tak pernah saya puasa sendiri, tak apa yang okay. Tapi bila lama-lama baru kita faham, mu'alaf ini adalah orang yang layak menerima zakat. So saya ni masuk Islam, saya layak menerima zakat dalam tempoh tertentu. Contoh di Sabah ada tempoh yang tertentu, di negeri Perlis 5 tahun. So mu'alaf qulubuhum ini maksudnya orang yang dijinakkan hatinya Islam dan mereka ini layak menerima zakat. So kalau kau dah tahu tentang agama Islam asasnya, kau bukan mu'alaf dah. Kau adalah muslim. Mu'alaf itu adalah muslim. Mu'alaf ini bukan orang yang beragama agama Islam saja. Untuk rakan-rakan kita yang non muslim juga boleh dikategorikan sebagai mu'alaf. Bukan sebab agama Islam, sebab apa? Sebab mereka okey dengan Islam. Dan mereka kalau ada keperluan untuk kita membantu mereka layak untuk diberikan zakat. Nah, ini perbahasan negeri lah. Kalau di negeri Perlis, kami baru-baru ini 12 hari bulan Mac 2 hari lepas lah, kami memberikan zakat kepada rakan-rakan yang non-muslim dengan harapan mudah-mudahan boleh membantu mereka. Bukan bayar mereka untuk masuk Islam, tidak. Tapi kita nak membantu mereka. Mudah-mudahan Allah memberikan hidayah kepada mereka. Itu saja daripada saya. Saya kembalikan kepada mereka. Itulah cabaran yang dihadapi oleh bangsa dia. Lebih kepada cabaran sebagai seorang pemuda lah. Setiap agama mesti ada cabaran-cabaran dia. Mungkin sebagai seorang suami, cabaran dia. Kita sebagai seorang ayah, juga ada bahasa Islam dan anak-anak nanti. So itulah level yang dihadapi oleh bangsa itu. Sebabkan kita masa tak lama ni kita ada lagi agenda seterusnya. So apa satu pesanan, satu takeaway yang semua orang hadirat yang datang hari ini, apa yang pesanan yang boleh Mas bagi untuk mereka faham the journey perjalanan? Baiklah, untuk apa? Karena saya melihat hari ini yang hadir adalah saudara dan saudari kita Muslim dan rakan-rakan kita daripada masyarakat Islam. Saya nak memberikan pesanan yang umum kepada kita semua. Di dunia ini Tuhan menciptakan kita ni ada berbagai latar belakang. Dalam Al-Quran juga telah menyebutkan perkara ini. Allah Subhanahu telah menyebutkan ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Apa yang Tuhan maksudkan dalam ayat ini? Saya harap jawaban boleh sama-sama kita hayati pesanan ini. Tuhan memberitahu dalam Al-Quran, wahai sekalian manusia. So manusia ini siapa kita lah? Semua kita yang hadir kat sini adalah manusia. Ada yang alien tak sini? Ada kan? Ada yang kat tangan dia megang gambar. Terkejut saya, alien.
Semua kita sini manusia. Tuhan beritahu apa? Wahai sekalian manusia, kami telah menjadikan kamu lelaki dan wanita. Setelah lelaki dan wanita, tak ada Honda, tak ada transgender, ada lelaki dan wanita saja. Dan kami menjadikan kamu bersuku kaum, berkabilah, berbangsa-bangsa. Tengok, dalam Al-Quran disebut ini, Tuhan menjadikan manusia ini berbagai bangsa. Untuk apa Tuhan menjadikan kita di berbagai bangsa? Lita'arufu, untuk kita saling kenal, mengenal. So hari ini program kita hari ini yang biasa kita anjurkan, alhamdulillah adalah satu program yang mudah-mudahan kita boleh saling kenal mengenal. Dan tuan-tuan saling kenal mengenal ini bukan hai nama awak apa, telepon, bukan juga. Kita dah tahu tentang latar belakang kita yang Islam. Bagaimana Islam, hidup mereka bagaimana, do and don'ts mereka, bagaimana rakan kita yang Buddha, yang Kristen, yang Hindu, apa do and don'ts mereka, latar belakang agama mereka, supaya kita tahu dan kita kenal mereka. Dengan harapan kita boleh ada hubungan yang harmoni. Dan ayat yang last, Tuhan beritahu apa? Sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu semua adalah mereka yang ada nilai takwa. Nilai takwa ini tuan-tuan adalah satu nilai yang paling tinggi, yaitu satu manusia dia mempunyai iman, dia percaya kepada Tuhan yang tunggal, Tuhan yang satu, dan dia mentaati Tuhan itu, dan dia ada sentiasa ada rasa berhati-hati, sentiasa berjaga-jaga. Dia akan mentaati perintah Tuhan. So short and simple, sebelum saya close, kita hidup berbagai masyarakat majmuk, seharusnya kita saling kenal mengenal. Dengan kita sudah sakit, come on bro, sister, 2026 tak ada sentimen ni kita buang pilihan. Nah, kita dekat sebelah utara ke Pulau Pinang hingga ke Perlis, kita sepatutnya boleh saling berinteraksi dalam pelbagai bangsa dan agama. Kalau kita ada isu di kalangan kita ni pergi order meja pula, kita bincang baik-baik. Tak perlu kita ada sentimen. So dengan harapan mudah-mudahan kita semua boleh saling kenal mengenal dan mengekalkan keharmonian dalam masyarakat Melayu. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih untuk Mercedes. Betul apa yang Mercedes tadi. Itulah ayat surah Hujurat ayat ke-13 dari Yohanes, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Kalau kita tahu orang yang paling dekat Allah ialah orang yang banyak takwa. Okey, baik, terima kasih Mercedes atas perkongsian yang sangat berefektif, sangat manfaat untuk kita semua. Dan terima kasih kepada semua hadirin yang hadir pada hari ini. InsyaAllah semoga perkongsian yang diberikan oleh Bro Mercedes yang jauh diimport dari Polis sampai ke hati-hati sekalian, walaupun sekadar semasa santai dan tak tanggung-tanggung. Okey, saya kembali semoga perkongsian ini sampai kepada semua. Dan sebenarnya saya datang ke Pulau Pinang bukan sekadar nak iftar, tapi kita nak memburu nasi kandar untuk mereka. Oh my god. Okey, baik. Okey, mari kita terima nanti ya. Terus mana sekarang dapat bagi biasa kat sini. Okey, baik. Semoga perkongsian tadi bermanfaat untuk semua, dan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kembali kepada MC.